Jadi pada hari ini, kita teruskan Pecutan SPM 2021 uh, untuk subjek Prinsip Perekaunan Kertas 2 Baik. Kod Kertas 3756 Palang 2, iaitu item subjektif respons terhad dan struktur dan masa yang diperuntukkan ialah 2 jam 30 minit. Mm -hmm. Baiklah, sebagaimana semua calon pun uh, telah mengetahui bahawa Kertas 2 Prinsip Perekaunan terbahagi kepada dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Mm -hmm. Untuk bahagian A, calon Ahmad dikehendaki menjawab semua soalan. Ada tiga soalan diberikan iaitu soalan satu, sepuluh markah. Soalan dua dan soalan tiga, masing-masing dua puluh lima markah. Mm -hmm. Ini bermakna untuk bahagian A jumlah markah ialah enam puluh markah. Manakala di bahagian B, ada tiga soalan juga tapi calon hanya perlu pilih dua soalan sahaja. Okey, di mana uh, markah untuk setiap soalan adalah 20 markah. Jadi maksudnya calon kena jawab dua, jumlah markah bahagian B ialah 40, 40. markah. Jadi jumlah markah kertas dua ialah 100 markah dan wajarannya ialah 60%. Peratus. Kita teruskan lagi. Baiklah, ini adalah cadangan untuk masa menjawab. Okey, uh, murid-murid ada lima soalan yang perlu dijawablah. Tiga di bahagian A dan dua soalan dari bahagian B. Okey, soalan nombor satu. Masa yang dicadangkan ialah 15 minit sahaja. Okey, untuk soalan dua dan soalan tiga. Masa yang dicadangkan ialah 37.5 minit masing-masing. Dan soalan empat, lima atau enam, pilih dua sahaja bukan? Okey, jadi kita pilih dua. Masa yang diberikan ialah satu jam iaitu 30 minit setiap satu. Okey, jadi kita teruskan lagi. Okey, sekarang kita nak fokus kepada soalan nombor satu di dalam kertas dua, prinsip perakaunan. Okey, bagaimanakah soalan yang diberikan? Ianya adalah berbentuk soalan fakta dan soalan pengiraan mudah. Hmm. Cikgu akan berikan beberapa contoh yang diambil daripada soalan-soalan SPM sebenar tahun-tahun lepas. Baik. Okey, kita tengok soalan yang pertama, soalan berbentuk fakta. Penyata keuangan mesti disediakan dalam tempoh yang ditetapkan dan boleh difahami oleh pengguna keuangan. Nyatakan dua ciri kualitatif penyata keuangan berkenaan. Markah yang diberikan ialah dua markah. Jadi soalan ini merujuk kepada topik ciri kualitatif penyata keuangan yang telah kamu pelajari dalam modul 1 tingkatan 4. Jadi apakah ciri kualitatif tersebut? Ianya terbahagi kepada dua kategori iaitu ciri kualitatif asas. Ada dua ciri di situ iaitu kerelevanan dan perwakilan benar. Manakala ciri kualitatif tertingkat ada empat ciri di situ iaitu keboleh bandingan, keboleh fahaman, keboleh sahan dan pemasaan. Jadi kita kena tengok soalan yang manakah merujuk kepada mana-mana dua ciri hmm. yang cikgu senaraikan di sini. Okey, Jadi kita tengok ada tak kata kunci diberikan di situ? Ada. Okey, apa dia kata kuncinya? Dia kata penyata kewangan mesti disediakan dalam tempoh yang ditetapkan, okay, itu satu. Yang kedua, boleh difahami. Itu yang kedua. Jadi, apakah ciri yang merujuk kepada uh, soalan yang dinyatakan tu? Okey, jadi kita nampak dekat situ untuk tempoh yang ditetapkan ialah pemasaan dan boleh difahami ialah kebolehfahaman. Okey, jadi macam mana cara nak tulis jawapan? Okey, dekat kertas jawapan tulis saja uh, Satu pemasaan, dua keboleh fahaman. Okey, cukup. Okey, kita pergi kepada soalan fakta yang seterusnya iaitu soalan graf, graf titik pulang modal. Soalannya, namakan garisan X dan Y dalam graf titik pulang modal di bawah. Baiklah, cuba murid-murid perhatikan graf yang cikgu berikan di sebelah kanan. Okey, itu adalah graf lengkap. Untuk graf titik pulang modal. Jadi boleh tak kita kenal pasti apakah garisan X dan apakah garisan Y. Jadi memang nampak dekat situ kan garisan X ialah kos tetap dan garisan Y ialah jumlah, jumlah hasil. hasil. Jadi macam mana nak tulis jawapan? Tuliskan saja X ialah kos tetap dan Y ialah jumlah, jumlah hasil. hasil. Kita pergi pula kepada soalan yang seterusnya iaitu soalan pengiraan mudah. Okey, kita baca soalan sama-sama. Maklumat berikut adalah berkaitan dengan belanjawan tunai. So ini adalah uh, topik yang kamu belajar semasa di Tingkatan 5. Mm -hmm. Okey. Uh, diberikan baki awal 2509, jumlah penerimaan 11312 dan kurangan 76. Hitung jumlah pembayaran untuk belanjawan tunai berkenaan. Jadi di sebelah kanan cikgu dah berikan format untuk kamu sediakan belanjawan tunai. Itu format yang penuh. Tapi kita tengok soalan. Soalan suruh kita hitung apa? Jumlah hitung pembayaran. jumlah pembayaran kan, Nisa? Uh -huh. Okey, maksudnya jumlah pembayaran tu yang cikgu highlight warna kuning tu. Okey, ini format dia. Kita mulakan dengan baki awal. Kemudian kita senaraikan penerimaan dan kira jumlah penerimaan. Kemudian kita senaraikan pembayaran dan jumlah pembayaran. Kemudian kita cari jawapan sama ada lebihan atau kurangan. So, macam mana nak cari lebihan atau kurangan? Caranya ialah, nampak tak jumlah penerimaan cikgu label sebagai A. Jumlah pembayaran cikgu label sebagai B. So, kita nak cari jawapan lebihan ke kurangan, kita kena buat A, tolak B. Kalau jawapan positif... Maka itu adalah lebihan. Kalau kamu dapat jawapan negatif, itu maksudnya kurangan Kurang. Aa, dan kemudian kita kira lah baki akhir. Hmm. Okay, tapi soalan sekarang dia nak tahu berapakah jumlah pembayaran. So kalau kita nak kira jumlah pembayaran, apakah butiran yang diperlukan? Kita hanya perlu A, B dan hmm. jawapan dia sama ada lebihan atau kurangan. Baki awal ataupun baki BB perlu? Tak perlu. Baki HB juga tak perlu ya. Baki akhir. Kita hanya perlukan, kita perlu tahu berapakah jumlah penerimaan dan berapakah jumlah lebihan atau kurangan. Mm -hmm. Okey. Dalam soalan ini dia dah bagi tahu kita ada kurangan sebanyak 76. Dan murid-murid kena tahu kurangan tu adalah negatif. Okey. Kurangan maksudnya negatif. So jawapan dia kena macam ni lah. Ha, ah, nampak? Okey, so kita masukkan jumlah penerimaan 11,312 mm -hmm. Okey, kemudian kita masukkan kurangan 76 negatif Negatif 76 So boleh tak kita cari nisal jumlah penerimaan? Boleh cikgu Boleh, caranya ialah Okey jumlah pembayaran okey sekarang kita nak kira jumlah pembayaran uh, jumlah sorry tu jumlah pembayaran ya okey jumlah penerimaan ialah 11312 kita tambahkan dengan 76 hmm. so kita akan dapat jawapan 11388 di sini ada kesedikit kesilapannya sepatutnya di sini ialah jumlah pembayaran. Pembayaran. Ah ya, yeah? ah, silap di situ. Okey, so jawapannya ialah 11388. Baik. D, d tv kpm